Anggota Majlis Kerja Tertinggi UMNO Muhammad Pu Azhar Kashi semalam telah menurunkan post di Facebooknya pada 9 Februari selepas saman fitnah diajukan oleh Perdana Menteri Muhyiddin Yassin terhadapnya. Sebelum itu, Puan mendakwa perintah kuarantin selama 3 hari yang telah diwartakan bagi menteri yang kembali daripada lawatan rasmi kerana Perdana Menteri tidak ingin dikuarantin setelah kembali daripada lawatan rasmi ke Indonesia. Mahkamah Tinggi memberi Muhyiddin perintah sementara untuk menahan Puat daripada membuat pernyataan berhubung tuduhan fitnah pada 1 Mac. Pada 16 Februari lalu, Muhyiddin mengirim notis undang-undang kepada Puat menuntut permintaan maaf awam dan pampasan sebanyak RM10 juta kerana didakwa memfitnahnya. Mahkamah telah menetapkan 12 Mac bagi perbicaraan perintah interim.